Oh, kalau main kita makan ni, kali kita makan tak ada. Oh, kalau terak dua, terak tiga, terak ada lah. Ambil amat diri lah. Mana? Oh, jauh. Aduh. Kasar dengan nanti ni. Itu kena dah cabut kepala. Tak ya? Kira tu. Mais c'est ni bâton ni le jeng, vas-y. Bon, bon, bon. Bla bla, quel est le niveau? C'est quoi, t'es? Ah, on y a été là. Bon, bla. C'est quoi le fameux ken, oui. Non, pas le ken. C'est tout, c'est quoi le ken? C'est pas le ken. Alors, moi, c'est pas ouais, là. Stop. Non lai non ecco te ecco tale che che dai dai ecco che che ciao. Go ahead. Go ahead. Tak gaib pun nak ikan. Oh, kasar. Kasar juga ni. Eh? Kasar juga. Mana tu kata kayu nak ngapuk lagi tu? Aduh. Ngapuk lagi kayu. Saya lihat aku. Oi, besar. Gekko ni. Oi, gekko. Tawa apa? Boleh ni. Si. Apa kek lori? Oh, bahaya. Sini, sini. Ah, hai. Sini. Gila. Gila babi sah. Babi tak usah lagi ni. Hati, man.